Apot. Hindi tumutulong. Mal. Sinihawan na rin. Thank you.
Yeah, I'm a few other ones. Yeah, I'm a few. Tamalaya.
ใส่แพ็คเข้าไปกลับตัวนี้นะโอ้ยตัวดีเลยตัวดีเนื้อที่มันก็ได้มันก็แค่หนึ่งใส่ก็ได้ใส่ทองอันไม่ใส่เนี่ยใส่เป็นทองอันเองเออปั๊บไปก็ไปแล้วว่าไปแล้วก็ว่าวันมาแล้วว่านั้นเราก็ให้ไปแล้วก็ก็ดูก็ได้ตัวเข้ามาแล้วก็ดูแล้ว
chicken for the
Kan yo. Ya. Oh, dia aku tuh sudah makan dan sudah sampai. Kalian gimana? Wow.
Ya, kumulo kan. Kan dulu kan. Ini mah di mana? Kayak itu. Apa enggak ya? Salonnya.
Okay.
Thank you.
Para el coche, ¿eh? Aquí está el chile, ¿eh?
dito wala ka. Thế nào?
Thank you.
Ayan,
Masip.
要换好你没有到换上配合啊。Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Balik.
Nanti tuan ibu nak lama lagi, ha? Nanti tuan ibu nak lama. Sudah. Sudah ni. Kalau ni berapa? Ini dah.
Ibang ano yung pwede ay? Halo.
Thank you.
namin. Bago ang tagal nyo. Thank you.
Yeah.
Ayan,
Lên trên xe này các bạn, pha dài các bạn. Nó pha dài. Thank you.
Balik
Thank you.
Tama.
Dami-dami ng video. Thank you.
asip. Ayay. Amen. Aw, lang. Aw, lang. Balik. Thank you.
kita ang tantang eh. Tantang. Yan eh. Ito. Yan eh. Ito. Yan eh. Ito. Ito yan. Tantang. Ito. Yan. Ito. Tantang. Kita lang. Tantang eh. Ito lang. Tantang eh. Thank you.